Assalamualaikum. Alhamdulillah bertemu kita dalam video kali ini. So hari ini saya nak share dengan you all resepi yang sangat mudah, iaitu chicken skewer dengan yogurt dip. Maksudnya kita makan ayam dengan kita cicah dengan kuah yogurt. Okey, sebelum saya tunjuk you all benda-benda lain, saya potong dulu ayam ni. Okey, untuk saya akan potong laju-laju kali ini. Siapa yang nak tengok, nak belajar cara nak potong ayam tu, you all boleh tengok saya punya playlist butchery itulah, okey. Okey, saya potong dulu. Kalau nak senang, boleh beli yang dah isi, yang dah siap pun boleh. Okey, tak ada masalah. Janji, bahagia aja. Saya suka beli ayam sekok macam ni sebab selalunya lagi fresh lah. Okey, kita proses sendiri kat rumah. Okay, tapi kalau you all tak berapa nak pandai potong ni, boleh suruh butcher you all potong. Tak ada masalah. Okey. Okey, tulang ni boleh buat stok lah. Okey. Wing kita ambil. Ha, ni kita boleh simpan buat benda lain. Okey. So, breast dah siap. Kaki. Okay, ini pun boleh buat stok. Ini boleh buang. Potong dua macam tu. So ini kita boleh potong tiga lah macam tu. Okay. Tak mau kecil sangat, tak mau besar sangat. Kecil sangat dia kering, besar sangat nanti dia lambat masak lah. So potong macam tu yang lebih kurang. Breast ni pun boleh macam potong dua macam tu. Macam tu. Macam tu. Macam tu. Okey, nanti saya tunjukkan you all barang-barang ada yang lain. Okey, ni ayam yang saya dah potong tadi. Kita sekarang kita nak marinate ayam dia. So barang-barang dia, yakni bawang putih, bawang besar dengan halia, nanti kita akan blend dulu. Okey. Kita ada yogurt, okay, plain yogurt saya pakai. Ni ada aloe vera, tak ada masalah. Nak plain pun tak ada masalah. Saya itu cari yang plain ni tak ada, saya beli yang aloe vera punya pun sedap, tak ada masalah. Okay, and then kita ada kicap sayap, okay, light soy sauce. And then dekat sini kita ada black pepper, garam, paprika, coriander powder sikit, tomato sauce, chili sauce dengan honey. So nanti kita blend ni. Semua ni saya akan guih dalam ni. Baru kita bawa masuk ayam kita lah. So kita guih. Dan lepas tu kita marinate. Kalau boleh semalaman. Kalau tak, kalau you all tak ada masa, 2-3 jam pun dah handsome. Lepas tu kita akan cucuk dengan lidi. Nanti saya tunjukkan you all macam mana rupa dia. Miau ke tak miau? Okay. Ni saya dah blend tadi. Saya lupa nak cakap you all blend bawang putih, bawang besar dengan halia ni dengan yogurt ni. Jangan pakai air. Kalau kita pakai air, nanti dia terlampau watery sangat. Okay. Saya dah blend dengan yogurt tadi. Campur dalam ni. Nampak, kalau kita buah ayak, nanti kita punya adunan, kita punya adunan, kita punya marination tu terlampau watery, dia tak handsome. Okay, saya buah kicap cayak kita, light soy sauce kita, and then saya bubuh ayam. Okay lah, kita kacau bagi sebati dulu, simpan dalam peti ais. Macam saya kata tadi lah, kalau nak handsome, semalaman. Okay, kalau tak ada masa, 2-3 jam pun dah boleh cucuk dah, okay. Okey, ni barang-barang untuk kita punya yogurt dip lah, ataupun kita punya yogurt punya dressing. Okey, ni yogurt. Okey, and then kat sini ada black pepper sikit, ada cumin powder sikit, ada garam sikit. Okey, kalau you all suka lagi masam, boleh squeeze lemon juice, tak ada masalah. Okey, tapi yogurt ni bagi saya dah masam. And then coriander lah. Coriander ni saya potong daun ketumbar, potong masuk dalam ni. Siapa suka pedas boleh letak cili padi. Saya tak bubuh dah sebab tadi marination semua dah ada cili sauce, paprika semua. Okey, senang sahaja. Guih semua ni. Lepas tu nanti kita cicah dengan kita punya chicken skewer. Okey, mudah tak? Ni boleh simpan dalam peti ais dulu sementara kita punya ayam nak ready nanti. Okey, dah siap dah saya cucuk-cucuk kat lidi sate ni. Okey, and then sekarang saya masuk oven aja. You all boleh bakar pakai arang pun boleh. Pakai oven macam saya pun boleh, senang, okey. Alright, nanti
Tapi kalau macam ni, okay, tujuan kenapa saya buat ni sebab saya tak nak dia meleleh. So nanti saya tak nak dia kering sangat pun bila saya bubuh paper dengan tray macam ni. Tapi kita kena kalih dia nanti, baru tidak color dia nanti tak cantik. Okay, nanti saya tunjuk kayu macam mana dia, meow ke tak meow. Okay, mari kita tengok hasil dia tak. Ah, tu dia. Okay. So, yang ni macam saya kata tadi lah. Saya pusing sikit. Okay, tujuan saya tak bubuh atas jari ni sebab saya nak bagi ada jus kat situ. So, dia tak kering sangat. Okay, sekarang ni kita kena pusing dia. Semua pusing dia macam tu. Okay, nanti kita continue bakar. Bagi dia golden brown both side. Ah, tu dia dah siap dah. Macam mana Hansel, Mak? Saya pusing sikit. Okay. Ini nak tengok dia masak tak masak. Tadi saya pakai oven saya tu paling power sekali 250 lah. Saya pakai paling tinggi sekali. Okay, tengok you all punya oven berapa lah. Nak tahu dia masak tak masak. Maksudnya dia brown colour macam ni lah. Dia golden brown about handsome. Tu dia juicy ni. Okay. So, cicah lah dengan sos dia. Macam mana, senang tak? Okay, macam biasa lah. Akhir kata dari saya. Selamat mencuba. Assalamualaikum.